dia mesti orang yang tough. Nak tough tangan, dia bukan boleh tangan saja, kaki kena pasang kuda-kuda. Macam pendekar mustar aja, kuda-kuda kena tau. Hak kaki kuda-kuda selalu, Nabi dapat wahyu. Zaid kena apa? Aku seolah-olah rasa patah paha aku. Pasal Nabi tahan dapat wahyu itu, Nabi tekan. Wahyu sampai, Nabi dapat, Nabi tahan, tekan bahawa kawan dia punya paha ni. Ah, cakap lantai lah. Macam nak patah lah paha aku. Punya berat wahyu. Jangan katakan orang tuan. Kita kata kita kuat dia lah. Tuan-tuan lari dengan kuda lari, siapa laju? Okey, tak usah kata laju. Tuan-tuan dengan unta, siapa lagi kuat tahan? Unta lah yang kuat. Tapi unta yang kuat daripada kita ni, Nabi naik atas belakang ni, wahyu turun, repoh turun unta. Itu kita sebut kata kita, kita sebut kata Zaid, kita sebut kata unta. Tu yang Nabi tu nak kira lah pula. Hak dia tanggung dulu pula. Tu wahyu, kalau nak semang saya tahu wahyu tadi. Wahyu. Jadi bila wahyu Quran turun, soalan tanya pesepu ni. Qala Allah Subhanahu wa ta'ala fi kitabih al-karim, surah Al-Jumu'ah ayat yang kedua. Huwallazi ba'atha fil ummiyyina rasula. Huwallazi ba'atha fil ummiyyina rasula. Dan dialah Allah yang membangkitkan di kalangan orang buta huruf. Maknanya dalam kurungan, orang yang bangkit itu juga buta huruf. Rasulah seorang Nabi. Makna kata balik kepada Nabi Muhammad, Allah mengakui bahawa Nabi buta huruf. Allah mengakui bahawa siapa? Orang Arab buta huruf sampai hari ini. Buta huruf? Buta huruf. Nabi? Nabi pun buta huruf. Kenapa? Sebab Allah sebut dalam ayat yang lain, Nabi tadi bercakap bahasa kamu. Kamu orang buta huruf, faham tak boleh? Hak Nabi tu pun buta huruf, dia cakap benda yang kamu faham. Tapi kamu saja-saja pun tak faham. Nabi buta huruf. Sebahagian ulama menerjemahkan buta huruf sebagai orang yang tak baca kitab-kitab yang lain. Saya sebut itu sebagai penghormatan. Makna yang sebenar adalah Nabi buta huruf. Inilah yang ditulis oleh siapa? Syekh Abdul Fattah Al-Qadhi dalam kitab dia Tarikh Al-Mashaf. Dia kata apa? Nabi memang sungguh-sungguh buta huruf. Bukan saya nak melawan orang-orang yang mengatakan buta huruf itu ada makna yang lain. Ini ulama tulis. Tetapi nak sebut kata memang Allah sengaja membutakan Nabi dalam bentuk buta huruf. Sebab apa? Supaya Nabi tidak mereka-rekakan Al-Quran. Kenapa? Kerana rujuklah di dalam banyak riwayat, orang Arab tak pernah ketikai pun kata apa? Muhammad reka pun. Misalnya, mereka kata Muhammad reka. Mereka kata Nabi bodoh, mereka kata Nabi ahli sihir. Reka Quran ke salahnya? Sebab apa? Mereka tahu Nabi buta huruf. Orang buta huruf tak ada masalah pasal Quran. Sebab dia tak boleh reka dalam dia buta huruf. Pasal itu orang Arab dia hanya argue dengan Nabi, gila, bodoh, gila, bodoh. Kita kata-kata hampa lah bodoh. Kata pasal apa kata-kata, orang gila mana boleh bodoh, orang bodoh mana boleh gila. Mana boleh budak? Oh, kena dah pukul, siap. Betul tak? Orang gila kita nak kata gila ke kita kata bodoh? Orang gila. Boleh. Orang bodoh, orang gila itu seorang bodoh ke gila? Gila lah cikgu. Murid-murid, orang gila itu seorang gila ke bodoh? Gila lah cikgu. Murid-murid, cikgu tanya, orang gila itu bodoh ke gila? Cikgu ni bodoh lah. Kita akan kata macam tu, tak betul lah saya kata. Mana boleh bodoh dengan gila duduk dalam masa satu yang sama? Itulah Allah berhormatkan kita perkataan-perkataan itu supaya kita tahu kita depan yang bodoh. Majnun dia berkatakan Nabi. Mana boleh majnun tiba-tiba bodoh? Mana boleh bodoh tiba-tiba gila? Kalau bodoh dia belajar, dia jadi pandai, dia takkan jadi gila. Kalau kawan-kawan kita tak pandai kan? Kalau tak kata lah anak sedara ke anak dan sebagainya, dia tak pandai. Kita kata pandai, nah dia gila. Mak saya ni bodoh, dia gila. Tak betul tak perkataan saya? Saya tak bagi orang faham, betul tak? Ha?
Mana boleh orang bodoh dan gila duduk dalam satu masa yang sama? Sebab itu yang Allah dah ceritakan kita. Orang Arab tak pernah lagi berkata Muhammad hang rekod-rekodkan Al-Quran. Cukup kau. Dia kata bukan ada lah Ustaz. Yang ada adalah orang yang cerdik, bukan orang buta huruf. Orientalis saja yang kata Nabi rekod Quran. Orientalis saja yang kata Nabi rekod Quran. Orang Arab jahiliyah tak pernah sebut Nabi rekod Quran. Pasal apa? Dia tak tahu Nabi buta huruf. Orang kata, Ustaz dah cakap lagu tu, kami mana nak faham? Bagi contoh. Contoh yang paling bodoh. Boleh saya pilih? Ketika perjanjian boleh dia. Ini semua skrip aku dah cerita lah. Hak yang dah beli nak cerita apa? Bilang balik lah, rehearsal lah sini. Perjanjian Hudaybiyah. Kan masa perjanjian Hudaybiyah dia terjadi sebab Nabi kena halau balik tu ya. Kan Nabi nak buat umrah tu tak jadi, Nabi kena halau balik. Nabi kena halau balik. Dan sekarang boleh tuan-tuan, saya nak berakhlak sikit dengan kawan saya. Sahabat, tak apa kalau saya cakap lama. Yang tahu ni nak nyanyi, anda tahu. Anda minta isi yang saya nak cakap sama dia. Tak isi. Oh lah, dia duduk tengok saya dulu. Dia dah tahu ni. Dia cakap banyak orang nak nyanyi. Sambung. Masa perjanjian Hudaybiyah tu dia jadi sebab masa Nabi kena halau balik. Bila Nabi nak pergi buat umrah, dah pakai ihram, dah apa semua lagi jalan. Sampai nak buka, pun kena halau balik. Kenapa? Pasal hang tak layak nak mari kita kena buat perjanjian. Oh, pakat patah balik dekat Hudaybiyah. Semua sahabat rasa kecewa. Nabi kata, sahabat-sahabat sekalian, marilah sama-sama kita bayar dam sama-sama. Nama ada Nabi. Kalau hukum tu kena kat dia tak kelakar dia kata, aku Nabi, hampa saja buat, okey? Aku Nabi. Kawan-kawan, mari sama-sama kita bayar dam. Macam mana? Kita cukup kalau kita tak sembilan dia. Sebab semua pakat keluar kambing masing-masing, sembilan pun. Nabi sok. Buat? Mengharap jadi dia apa? Kafir worship him. Muhammad, mari kita buat penyanyian. Okey? Ali, sini. Panggil saya dengan Ali. Penyanyian kita nak tulis apa? Nabi kata, kita mulakan perjanjian ini dengan Bismillahirrahmanirrahim. Baik! Bismillahirrahmanirrahim. Hanya orang Islam saja yang percaya. Kami percaya. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi kata, Ali, tulis Bismillahirrahmanirrahim. Akhlak Nabi. Minta nak lawan macam kita. Nabi tak nak duk fight. Bismillahirrahmanirrahim lah. Yang cipta langit bumi ni Allah tau. Tak kira lah. Kami nak kena Bismillahirrahmanirrahim. Oh, ya Allah, Tuhan kan petir untuk dia. Lawan saja. Betul tak? Kalau kita, Nabi tak tulis Bismillahirrahmanirrahim. Cuma saya nak beritahu, yang ni Bismillahirrahmanirrahim ni memang tulis awal. Dia bukan Bismillahirrahmanirrahim akhir wa'ud. Saya nak kata, oh datang sini, rupanya dia orang tidur. Asai-asai Bismillahirrahmanirrahim. Lepas tu, mai firman Allah, Qulid'allaha awlid'arrahman ayyamma tad'u falahul asma'ul husna. Baru tukar pula Bismillahirrahman. Kemudian mai pula surah Al-Namlu ayat yang ke-31, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Baru Nabi tukar baca Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu bismikallahumma. Nah, itu sejarah untuk dia. Okey. Jadi Nabi kata Ali tulis Bismikallahumma. Okey, lepas tu nak tulis apa? Tuliskan Ali dekat sini. Sebab apa? Mereka suruh Nabi tulis. Maksud mereka percaya Nabi Al-Amin. Maksud itu mereka tak panggil orang mereka tulis. Nampak? Mereka ni cuma ketegang habiak kan? Stubborn. Ali tulis. Nabi kata tulis. Perjanjian ini di antara Muhammad Rasulullah. Muhammad Rasulullah orang Islam saja kata. Kami orang kafir kata Muhammad Ibn Abdullah. Nabi kata Ali, tulis Muhammad Ibn Abdullah. Ali keram. Dua kali ikut cakap lewat dia. Patut senang sekali ya. Oh, fan, square dia. Ali dah tak mahu. Nabi kata Ali, tulis Muhammad Ibn Abdullah. Ali dah tak mahu, dia tulis Muhammad Rasulullah. Ali, Adam, tulis balik Muhammad Ibn Abdullah.
Bagi kita tak mau. Dia kata apa? Buat kali lah. Dia ikut cakap apa? Nabi tengok Ali macam tu. Nabi ambil yang pen tadi nak padam ni. Nabi kata apa dekat Ali? Ali, tunjuk ke aku mana perkataan yang aku suruh padam. Nabi buta huruf. Ali tunjuk, Nabi cancel. Sebab Nabi buta huruf. Tapi saya nak sebut tuan-tuan, kita boleh sekolah dengan tak kisah, tapi akhlak tak boleh belajar dengan kelas. Nabi buta huruf. Kalau ikut kita punya hari ini, Malaysia punya tahun 2013 sampai tahun 2025, dia guna istilah apa? Kemenjadian pelajar. Belajar atau menjadi, tak menjadi. Kita jadi segala kejadian. Ini istilah pendidikan hari ini, dia pakai kemenjadian pelajar. Makna kata apa? Kalau ikut kemenjadian pelajar Nabi, Nabi berbudak bodoh tau. Tak menjadi langsung. Sebab dia tak boleh skor, dia buta huruf. Tapi tuan-tuan tengok macam mana dia bagi kita jadi hari ini. Faham? Apa pun ulama kata, akhlak yang ada. Inilah Nabi kita ajar. Tuan-tuan belajar pandai bagi, tak ada masalah. Saya tak mau argue benda tu. Cuma nak sebut apa? Nabi tak pernah sebut dekat kita suruh kita jadi kena skor. Nabi tak. Nabi suruh kita berakhlak. Jadi orang berakhlak. Belajar jam-jam untuk apa? Main sini untuk apa? Macam tadi Datuk kata, kita jumpa orang tua-tua, kita jumpa orang lama, belajar akhlak, belajar adab. Pasal apa? Kita dah isolate dalam keadaan Malaysia. Benda-benda Malaysia dah tak kacau kita lah. Haa, tu saya dan dia tu semua dia tu. Ya. Adik. Boleh tak apa, tak apa. Kita dah isolate dalam keadaan Malaysia. Kita duduk kita nak build up jati diri. Sebab tu kita duduk overseas. Pasal tu kita main sini, belajar. Kita boleh ubah diri kita sendiri. Orang lain tak kata apa? Mak Saleh tak ada kenal kita. Mak Saleh tak ada kenal kita. Kita nak ubah, kita tak ubah. Kita boleh buat, kita boleh baca. Pasal apa? Dia tak ada baca kita. Kita kalau nak ubah, kawan-kawan tak boleh kata apa. Pasal apa? Dia mungkin daripada mak bapak dia. Belajar akhlak. Nabi ajar kita akhlak. Boleh? Dapat penjelasan pasal Umi tadi? Umi. Orang kata pasal apa ambil perkataan Umi? Ada pula ada. Pasal apa buta huruf ada perkataan Umi? Umi cuba buka kamus tengok apa dia. Umi tu ibu lah. Kata, ha? Mak buta huruf? Bukan. Mak celik eh semua ambil PhD. Ayah yang dah jaga. Ayah yang dah jaga tu. Mak ambil PhD. Bukan kata ayah buta huruf? Tak, bukan. Kenapa? Kenapa? Umi ni, inilah kaedah orang Arab. Dia apa-apa pun dia sabit kepada mak. Siapa kata ni? Tuan-tuan buka dalam kamus. Buka dalam kamus apa nak? Tu Asbani boleh? No. Kan? Spanyol lah. Kamus Bahasa Arab Imam Fakhrul Tafsir Imam Tafsir Ar-Razi. Tafsir Ar-Razi Imam Ar-Razi. Buka, dia tulis apa? Ummi adalah sabit kepada ibu. Kerana orang Arab budayanya akan memberikan benda buruk-buruk yang anak buat kepada ibu. Budak buta huruf, ummi. Budak yang buta huruf. Siapa? Ambil daripada mokrel, bukan daripada ayah. Arab punya budaya. Kita kalau berdua anak campuran, macam seorang perempuan muka lawa tapi tak sedih. Dia jumpa dengan seorang tok alim tapi muka tak handsome. Perempuan lawa tapi tak cerdik. Tok alim pandai tapi tak handsome. Dia jumpa dengan Pak Long tu, dia kata, jom kita kahwin. Tok alim dia kata, apa sebab? Kalau kita kahwin, esok kita dapat anak. Anak kita cerdik macam hang, handsome macam aku, ataupun lawa macam aku. Oh, betul juga lah Tok alim dia kata. Tapi hang nak fikir, kalau kita kahwin-kahwin, esok buruk macam aku, bodoh macam hang. Macam mana? Okay. Buatlah. Alright, tuan-tuan. Tuan pengungsi pun dah lalu, maknanya dia nak suruh saya duduk. Jadi tadi floor aku yang punya. Jadi saya cakap dekat dia dekat tuan-tuan. Tuan-tuan balik kepada topik kita yang terakhir. Kesimpulan dia ialah, Nabi, tubuh dia ada ke tak ada?
dia tetap bawa rahmat pada kita. Maka beruntunglah orang yang kenal Nabi sebab rahmat Allah sentiasa payung ke atas dia. Wallahu'ala, mudah-mudahan kita sama-sama dapat rahmat yang baik daripada Allah. Yang mohon daripada saya, aku lukum lihat dan wastafirullahaladzim. Walaupun saya jawab untuk semua soalan ada yang saya ketinggalan, tak? Okey, baik, saya soal dari kereta berusi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah. Waalaikumsalam. Allah.